وصلى على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب شرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim Insyaallah kuliah maghrib malam ini kita sambung pengajian kita Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali rahimahullah yang, yang diterjemahkan oleh Syekh Al-Fatani muka surat 12 kita akan sambung balik baca Muka surat 12 Baris yang ketiga daripada atas Surat 12 Baris yang ketiga daripada atas Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana amin Kemudian Maka adalah Edaran Mana pusingan berpusing kelakuan ini sekalian pula kelakuan ilmu berpusing pula atas ibadah yang batin yang ia ia ibadah yang batin tempat perjalanan hati tempat amalan hati tempat pekerjaan hati yang wajib bahawa belajar engkau akan dia akan ibadah yang batin daripada tawakul dan tafwid yakni menyerah diri dan redha dan sabar dan taubah dan ikhlas dan yang lain daripada yang mereka itu. kemudian kemudian ni selepas daripada ilmu yang pertama-tama yang wajib kita belajar ya ilmu mengenai Allah Subhanahu wa taala ilmu tauhid ilmu aqidah itu ilmu yang pertama-tama yang mana Imam Ghazali mengatakan bahawa wajib dahulukan ilmu atas ibadah supaya ibadah kita terhasil jadi dan selamat supaya ibadah kita jadi dan selamat wajib dahulukan ilmu atas ibadah. Ilmu mana yang uh, wajib kita dahulukan pula daripada ilmu-ilmu tadi supaya ibadah kita jadi dan selamat. Ilmu yang pertama-tama ilmu tauhid, ilmu aqidah, ilmu untuk sah iman kita. Sah uh, Rukun iman kita yang enam rukun tu uh, Rukun iman yang enam tu Ha, bukan setakat ngapa bilang. Ngapa bilang tu bagi budak-budak yang baru nak ngena. Budak-budak yang baru nak ngena. Ha, kita suruh dia ngapa rukun Islam. Dia ngapa rukun imam. tu budak-budak. Ha, lepas dia ingat dah. Ngapa rukun Islam, rukun imam. Kena ceritalah pulak. Tiap-tiap satu rukun tu kena cerita pulak. Terutama sekali rukun iman kena cerita pula tiap-tiap satu rukun iman secara kasar terlebih dahulu. Ni mula-mula ni, saya kasar dulu. Setakat mana nak sah beriman dengan Allah? Nak beriman dengan malaikat contohnya. Saya kasar terlebih dahulu. Kemudian secara halusi pula. Untuk sah ke enam, enam rukun. Itu ilmu yang pertama-tama. Selepas daripada mengenal Allah Subhanahu wa taala kita sah dan akidah ada dah usuluddin tapau agama kita pun nak buat ibadat nama abdikan diri kepada Allah Subhanahu wa taala kena belajar pula apakah perintah Allah Subhanahu wa taala kemudian tiap-tiap perintah Allah tu macam mana kau cara nak buat Tiap-tiap perintah Allah tu pula kena tahu pula apakah perkara yang menyebabkan batal. Hak kita buat perintah Allah Subhanahu Wa Taala kena tahu syarat dia, rukun dia, yang membatalkan dia, contohnya bab semayang, bab puasa contohnya. Maknanya ilmu pekoh pula. Semayang puasa tahu syarat, tahu rukun dan syarat bagi tiap-tiap rukun, kemudian tahu pula perkara yang membatalkan. Itu ilmu yang kedua. Syarat pula, syarat wajib ada, syarat sah ada. Ah ni kena ngaji mula-mula sekali. Syarat wajib sembahyang contohnya, siapakah yang wajib sembahyang? Kemudian sebaliknya, siapakah yang gugur kewajipan sembahyang? Apabila seseorang cukup syarat wajib semayang, maka dia kena semayang lah. Ha, kena mencukupkan pula syarat soh semayang. Ha, ngaji pula bak syarat soh semayang. Tapi sebelum nak cerita bak syarat soh semayang, ha, kena tahu dululah siapakah yang wajib semayang, siapakah yang tak wajib semayang. Hak wajib semayangnya orang Islam yang berakal, yang balik, yang suci daripada haid dan nipah. ini oh, orang yang wajib semayang. Cukup pak syarat ni wajib semayang. Sebaliknya, siapakah yang tak wajib semayang? Ha, uh, orang kapi. Orang Islam wajib, orang kapi tak wajib. Ha, uh, orang gila, orang mabuk, orang koma, pengsan pitam. Tak wajib. Kemudian, kanak-kanak yang belum balik tak wajib. Orang hik tak wajib. Orang nipah tak wajib. Ha, ini tujuh ni Ya. Tujuh ni je Hak tak wajib semayang Tujuh golongan ni je sahaja yang tak wajib semayang Sebab apa? Sebab tak cukup Empat syarat wajib Islam, balik, berakal Kemudian suci haid dan nipah Kita cukup syarat wajib Kita kena mencukupkan syarat sah Tiba-tiba dalam keadaan keuzuran dalam keadaan tertentu, kita tidak mampu menyempurnakan syarat sah. Ha, tak mampu nak mengangkat hadah kecil, tak ada orang tolong. Tak mampu nak menyucikan najis, tak ada orang tolong. Tak mampu nak mengadak kiblat, tak ada orang nak tolong pusing. Tak mampu nak menutup aurat sebab tidak ada orang cara kitanya. Ha, ni, orang panggil apa ni? Tak cukup syarat sah. Tak wajib sembahyang. Tetap wajib sembahyang. Sebab apa? Sebab syarat wajib masih lagi cukup. Dan kita tidak termasuk dalam tujuh golongan tadi yang tak wajib sembahyang. Dah semayang macam mana syarat sah tak cukup? Semayang lah sebab syarat wajib cukup. Tak syarat sah tak cukup, di luar kemampuan. Nah, di luar kemampuan. Tapi kenapa wajib semayang? Sebab syarat wajib cukup. Islam kita, berakar kita, balik kita, suci hek suci nipah pun kita, maka wajib lah. Dan ni wuduk tak ada ni, najis tak ada, orang tolong basuh pun semua tu, itu kita wajib sempurnakan sebagai syarat sah. Tiba-tiba di luar kemampuan kitanya, keuzuran tak mampu kita nak buat. Gugur kewajipan sembahyang. Tak gugur yang gugur kewajipan sembahyang apabila ada di antara empat syarat wajib tadi ni tak cukup. Ah ha, barulah gugur kewajipan sembahyang. Ha ni. Apa panggil apa ni? Ngaji pula. Habbat ibadat. Ha, ni sini kadang-kadang ni tak kerti dah sini ni. Dah wajib dah semayang, Sebab apa? Dah ni. Najih eh. Tak ada kata cara ni. Tak wajib semayang. Ada syarat wajib sembahyang suci daripada Najih. Tak ada. Sebab tu apa-apa pandai-pandai kata tak wajib eh. Sebab syarat wajib cukup. Dah nak mayang ke ni Najih ada ni. Contoh orang hak jenis kecil kat wayar. Nak buat kena kita nyakit. Maknanya dia kena tanggung lagi. Sebab kecing kat waya, kecing kat waya tu sama ada sementara, sama ada sapa kemati, atas nyakit lah barangkali. Gugur kau jepang semayang, kan ada najis. Tak gugur kau jepang semayang. Dah tu, suci dia nak suci daripada najis kan syarat sah semayang. Ha tu syarat sah semayang, bukan syarat wajib semayang. Ini ha, eh, ilmu hak mula-mula bak semayang ni. Sini pun, kucalana dah. Ha. syarat wajib, syarat sah. Dalam kitab pekoh comel dari susunya Tapi, tak ngaji ke, ataupun ngaji tak hera ke, ataupun ngaji khaya ke, tak tahu lah siapa ke. Bak mula-mula kitab pekoh, bak semai dia akan datang. Wajib sembahyang atas orang Islam yang mukallaf. Mukallaf ni akhir balik lah. Berakas umur. Yang suci daripada haid dan nipah. Ha, comel dalam kita pekoh? ni hak wajib Apabila ha, cukup syarat wajib, kena mencukupkan syarat sah. Tapi oleh kerana dalam keadaan tertentu tak mampu mencukupkan syarat sah, syarat wajib cukup, wajib sembahyang. Tapi oleh kerana syarat sah tak cukup, kemudian hari kalau mampu sempurnakan syarat sah, kena ulang balik. Kenapa kena ulang balik? Sebab syarat sah tak cukup. Di masa syarat sah tak cukup, kenapa sembahyang? Sebab syarat wajib masih lagi cukup, kita masih lagi berkewajipan sembahyang. Kemudian kenapa kena qada? Sebab syarat sah tak cukup. Kenapa kena semayang? Di masa syarat sah tak cukup tu, syarat wajib masih lagi cukup. Ha tak? Ha, tak. Nak tanya lagi pakai isyak kat kan? Lah. Jawapan dia gitu. Kenapa semayang? Sebab syarat wajib cukup. Kenapa apa kena ulang balik? Sebab syarat sah tak cukup. Dah syarat sah tak cukup, apa pergi semayang juga? Sebab syarat wajib cukup. Ha, nak lagi? Rapat ke insyaq kita malam ni ha, Ni nak beza antara syarat wajib dengan syarat soh Mula-mula sekali ngaji bak Ilmu pekoh Ilmu yang ni nak buat ibadat kepada Allah subhanahu wa ta'ala ha, Selesai situ ha, Kemudian Imam Zalil kata Maka adalah edaran kelakuan ini sekalian pula kelakuan ilmu ni atas ibadah yang batin yang ia tempat perjalanan hati amalan hati yang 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 wajib bahawa belajar engkau akan dia mana ibadat hati ni pula ni daripada tawakul dan tafwid yakni menyerah diri tawakul berserah kepada Allah Subhanahu wa taala serta buat asbab ini tawakul berserah tanpa buat asbab itu dia panggil umniyah sifat yang dicela pada syarak angan-angan kosong nak supaya ibadah diterima oleh Allah belajar dak apa dak ha ni panggil apa ni angan-angan kosong nak supaya Tuhan ampun dosa taubatnya tidak dia panggil angan-angan kosong ha tu ibadat bab kehidupan zahir dunia ni pula nak sembuh daripada penyakit berobat tidak itu bukan tawakul itu angan-angan kosong tawakul serah kepada Allah serta buat asbab serah kepada Allah itu ibadah batin ibadah hati buat asbab itu perintah zahir Kenapa kita berserah hati kepada Allah, bergantung kepada Allah? Sebab asas pegangan kitanya Segala-gala perkara yang berlaku adalah perbuatan Allah. Asbab tidak ibukah sama sekali. Ha sebab itulah kita berserah, bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berpegang asbab tawibekal ini adalah akidah. Maka kita berserah kepada Allah ini yang ibadat batin. Ha usaha tu pula Hak buat asbab tu pula, kalau sakit berubat tu pula, itu perintah zahir, perintah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Li kulli da'in dawa Nabi perintah. Tiap-tiap penyakit ada ubat, maka hendaklah kamu berubat. Hendaklah kamu berubat. Nabi perintah kepada kita. Maka berubat adalah ibadat zahir. Tawakul adalah ibadat batin. Kita berpegang bahawa ikhtiar usaha kita asbab tak bekas sama sekali itu adalah usuluddin ketiga-tiga ni adalah bahagian daripada agama Islam iman dan ihsan ada ketiga-tiga ni lah barulah lengkap agama baru lengkap agama sempurna tak sempurna agama tu panjang pula ceritanya baru jadi agama Nah, baru cukup, mana pekih agamanya. Islam, iman, ihsan. Ada bahagian pegangannya, ada bahagian zahirnya, ada bahagian hatinya. Ha ni, tiga-tiga ni bahagian agama. Cuma tiga-tiga bahagian agama ni, hak usuluddin, tapak agama, hatu bab iman, bab tauhid. Ha, tapi kena lengkap ketiga-tiga ni baru dia panggil orang yang beragama. jadi pegangan kita tetap dah ikhtiar usaha asbab tabi bekas sama sekali kita buat asbab itu adalah perintah zahir kemudian hati berserah kepada Allah subhanahu wa taala kemudian tawakul ni sendiri pula dia ada tahap-tahap dialah dia ada peringkat-peringkat dia kalau kita mengaji cai khusus kitab tasawuf Fardhu ain dia akan cerita peringkat yang pertama, peringkat yang kedua, peringkat yang ketiga dia ada. Ha, dia berkedudukan dia pula hak tawakul ni sendiri. Ini di antara ilmu yang wajib kita belajar, yang wajib Fardhu ain kita belajar supaya ibadah kita jadi dan selamat. Dan redha Ha, itu di antara ibadat batin. Yang wajib kita belajar ilmu... ...dan wajib kita beramal... ...iaitu kita semal. Peran ini, sifat-sifat yang baik... ...umpama tawakku tadi ini... ...di dalam hati kita. sema sifat baik ini dipanggil amal. Kita nak kena reti apa sifat baik... ...yang kita nak sema di hati, itu ilmu. Ilmu lah dulunya. Dapat ilmu, disusuli dengan amal. Ilmu dan amal... Imam Ghazali umpamakan dengan dua permata, dua perkara yang paling maha dalam agama kita. Tapi wajib dahulukan ilmu. Macam mana kita nak semar sifat baik kalau kita tak belajar apakah dia sifat baik? Macam mana kita nak uh, sucikan hati kita, nak bersihkan hati kita daripada sifat-sifat yang dicela pada syarak? Sifat-sifat yang diharamkan pada syarak tanpa kita mengetahui apa kau dia sifat yang diharamkan pada syarak. Ha, kena tahu lah riak tu apa dia, takabur tu apa dia, hasad tu apa dia, panjang pula cerita ni. Ha, tahu sifat yang dicela pada syarak, bolehlah amalnya kita sucikan hati kita, kita pelihara hati kita daripada bersifat dengan sifat yang dicela yang diharamkan pada agama. Ilmu kemudian pergi kepada ibadah. Jadi di antara ibadah batin ni adalah redha. Redha dengan makna terima. Hati kita terima segala perkara yang disusun oleh Allah Subhanahu Wa Taala tanpa kita persoal, tanpa kita bangkang, tanpa kita iktiraf. Iktiraf ni bangkanglah. Ha, tanpa kita iktiraf, tanpa kita bangkang, bapa-bapa ha ni. Ada apa -apa, apa ini yang panggil apa ni? Persoal. Kita terima. Segala perkara yang berlaku, kita terima. Perkara baik ke, perkara yang tak baik yang berlaku pada kita, kita terima. Itu semua susunan Allah subhanahu wa ta'ala. Tapi kalau perkara yang tak baik berlaku pada kita, kita terima dari sudut ini ketentuan Allah subhanahu wa ta'ala. Dari sudut, dari segi, dari aspek, uh, perkara tak baik tu ikhtiar usaha kita kita wajib bertaubat. Ha, kita wajib bertaubat. Sebagai contohlah susunan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini cerita majlis ilmu ni. Tak semayang jam hari tu, kita jam hari tu tak semayang. Tak semayang tu susunan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini majlis ilmu. Jangan duk cakap kau kok luar pula. Hmm, duk mayang takdir tu. Ha, gitu. Apa apa? Itu rukun iman yang keenam. Baik, buruk, iman, kufur, dak, taat, derhaka, semuanya adalah takdir dan perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Itu rukun iman yang keenam. Kalau berpegang hak jahat, Allah tidak tentukan Allah tidak takdirkan Allah hanya mengetahui perkara jahat itu akan berlaku Ini akidah yang terpesong Ibadah yang dilakukan Menjadi macam debu yang berterbangan Tidak ada nilai sama sekali Itu akidah yang dosa besar Setengah pandangan Akidah itu kapi lagi Kekal neraka selama-lamanya Sebab apa? Hukum iman pun tak selesai ha, bak pegangan tetap adalah baik jahat daripada Allah. Bak percakapan hak jahat kita diharamkan kita sandar kepada Allah sebab kita wajib beradab dengan Allah Subhanahu wa taala yang mana percakapan zahir kitanya yang baik daripada Allah yang tak baik daripada diri kita sendiri itu bak adab percakapan kita di mulut. Ni kadang-kadang hak ning ni. Ha oh, ustaz eh hak jahat orang tak kedai juga. Ha hak ni pun jadi persoal. Ah, jadi pelik. Ha ni rukun iman. Cuba bilang rukun iman. Jadi dia bilang tu hok masa mula-mula tak dia kata hok pick budak nak mengenal. Ha bilang. Lepas bilang tu beriti ilmu. Tak urah tu. Jadi bilang sajalah. Rukun iman yang keenam baik buruk daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi ngapa macam budak umur 5 6 tahun. Hok mula-mula nak mengena huraian tak ada orang yang tak ada macam mana nak pastikan keenam-enam -enam rukun iman ni cukup syarat-syarat bagi tiap-tiap rukun eh, enam rukun iman tu. Jadi bab pegangan bab majlis ilmu kita ceritalah. Dak semayang adalah susunan Allah. Sekarang kita insaf, kita semayang. Jadi dari segi sus, dari segi uh, ni dak semayang tu susunan Allah, kita kena terimalah. Yang ada persoalan. Sebab apalah Tuhan dah buat jadi semayang. Sejak awal-awal. apalah. Tua ni baru start semayang. Lepas tu nak kena kodok. Nak kena apa payahnya. Jangan lah, ada persoalan. Lah. Itu semua susunan Allah. Kita kena terima. Kita kena redok. Redok tu mananya. Sebab apa yang berlaku sebelum ni. Tak semayang. Susunan Allah. Kita redok. Redok dari segi. Dia panggil dari aspek. Aspek kau panggil. Dari sudut ketentuan Allah. Dari sudut, dari segi ikhtiar usaha kita. Bukan ikhtiar usaha kita nak melayang gitu. Ikhtiar usaha lah. Ustaz itu zaman jahiliah. Dia kata, jahiliah tak jahiliah pun. Ikhtiar usaha kita nak tinggal semayang. Ikhtiar usaha kita, maka wajib kita bertaubat. Mencukupkan rukun, rukun taubat. Tapi nak cerita reda kita kena terima dari sudut apa yang berlaku tu adalah susunan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini jadi pahit paruk sikitlah nak kena qada, nak kena apa? Ha? Kita reda dan kita wajib bersyukur kepada Allah. Sebab Allah panjangkan umur kita, Allah tidak matikan kita pada masa hak kita dak mayang gitu. Umur kita panjang, Tuhan pula bagi taufik hidayah campur keinsafan kepada kita. Maha mana? Eh? Oh, paling maha sekali tu. Ada orang pas kemati. Ha, tapi Tuhan buka hati kita. Jadi kita insaf. Kita belajar. Kita semai. Itulah sebesar-besar nikmat. Kita wajib bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maknanya kita terima. Itu sebab soal lah. Macam juga kita dulu tak belajar. Salah lah. Kita wajib bertawabat tak belajar fardu ain tu dosa. Malaikat catat dosa start daripada kita mau balik. Kalau kita tak belajar ketiga-tiga ilmu fardu ain, tauhid, fiqh, tasawuf, sekarang kita belajar. Maka hak tak belajar dulu tu susunan Allah kita terima. Dan tak belajar tu ikhtiar usaha kita, kita wajib bertaubat. Kita terima maknanya jangan duk soal. tu Tuhan tak buka hati belajar awal-awal. Belajar lewat-lewat ni susah nak. Alah susah. Orang ngajar kata pesan lain Dia cakap ke dia pesan lain Kata gua ni saat ni Sani Tak ada sebut gitu Dia faham gitu Baru saning barunya Tak kira esok lagi tu Kalau tanya esok Ngaji gua ni malam huh, Di hura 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 hmm, Orang ngajar kat lain Dia faham kat lain Padahal Kalau kira kau Sama-sama teranung tau tak dak kata tak faham bahasa ke, dak dah. Tak faham lorat ke, dak dah. Tapi apa? Ha, capulah. Capu dengan ngatuk, capu dengan letih, capu dengan lengoh. Ha. Tak, tak cekak nak, no, ana nak no, no, belunju-belunju ada orang. Ni, ni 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 berasa ni. Mana kot, kalau khir kalau sedak nak belunju, tapi dak ni nak belunjulah. Ada orang. Patut duk ketahan kelengoh eh. Masuk ilmu. Apa pula Tuhan dak uwi kita belajar jak muda, mudah boleh reti. ada ha, sesalah lah. Itu susunan Allah Subhanahu Wa Taala, kita wajib kena redha, kena terima. Tapi itu perkara yang salah. Kita wajib bertaubat sebab ikhtiar usaha kita. Apa yang Tuhan susung semuanya ada hikmah belaka. Tuhan tidak jadikan perkara itu sia-sia. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azaban Tu sia -sia. <tuh> kita biasa dengar ayat tu kan. Apa yang Tuhan jadikan tidak sia-sia. Tuhan jadikan semua ada hikmah. Sebab tu kita kena redha, kita kena terima. Tapi redha terima ibadat batin. Kenapa kita redha kita terima? Sebab yang berlaku tu susunan Allah, pegangan Apabila kita reda, berarti kita membiarkan kemudaratan menimpa kita. Tidak. Kita tidak membiarkan kemudaratan menimpa kita. Kita tidak meninggalkan berobat. Kita reda. Kita ni ditipu oleh orang. Dianayai oleh orang. Lepas tu kita buat senyak. Kita membiarkan mudarat menimpa kita. Tidak. Kita kena usaha mempertahankan hak kita. Hak mana perlu kita ribut, kita ribut. Usaha. Tapi kita tenang, itu semua susunan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita terima, kita redha. Redha bukan makna kita berdiam diri. Kita berusaha mempertahankan hak kita itu adalah syariat zahir. Hati kita terima, ini syariat batin. Hati kita terima kerana apa yang berlaku adalah susunan Allah. Itu dalam bak pegangan. Ha, tak dilah. Tiga. Ha, bahagian dalam agama, Islam, iman dan ihsan. Kena ada tiga ni. Mana kalau kata kita kena ripuk, kita ripuk lah. Ni kadang-kadang. Misalnya kita kata. Ha, berlaku kecurian. Dah ripuk ke Hmm, kita pakai terima sudahlah tak ada rezeki dah tu ripuk ke gedak tak ripuk lah muka kita terima dah kita reda ha. jadi hak lama kena orang, orang duk ripuk tu tak reda Dah hmm? Dia sakit itu berobat gedak ni eh, tak berobat kita terima je lah sihat lah muda tak ambil sakit terima dah lah reda jadi orang, -orang hospital tu tak reda belakang Kita nak ripuk ke tak mau ripuk itu bak zahir. Reda tetap dah. Kenapa tak ripuk? Allah kih kecil je. Hmm, polis pun tak herannya. Bo hilang benda, botong gas hilang, polis pun tak mau herannya. Biasa dah hilang tong gas ya. Eh? Sebab ada orang kerja piku tong gas. Hmm. Bagi pun udah. Ah terima sudahlah. Tak mau ripuk dan ini ripuk ke tak ripok, Itu bukan berkait dengan redha. Itu Bak syarat zahir Kalau ada manfaat Kita usahalah Kalau Tak ada apa Tak usah lah zahir tu Bak reda tetap dah Bukan makna tak ripuk tu redha, Ripuk dia tak reda, bukan Makna redha terima ni Bukan berarti kita Tidak berusaha Sama macam Tawakul Macam kita kata gini lah. Anak kita tu ada hak jenis jadi pesen dok dengar kata. Benda pesen berat sikit lah kita kata. Itu semua adalah susunan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita kena redha dan kita kena sabar. Ha, sabar pun sifat mahmudah juga. Redha sifat mahmudah yang wajib. Sabar sifat mahmudah yang wajib. Redak sobo ni boleh pahala wajib bukan pahala sunat. Sebab tu agama ni bukan semata-mata hok napok Zohir tunggang tunggi tunggang tunggi tu saja. Hok Zohir tunggang tunggik tunggang tunggi tu, tu sebahagian je wajibnya, sebahagian hok banyak lagi tu sunat-sunat je. Tapi bukan menafikan perintah sunat ni. Tapi ada ni tuntutan agama yang kita dengan Allah Subhanahu wa taala tapi perintah tu perintah wajib redha wajib sabar wajib oh kalau bab pegangan ha oh, tu oh, tapak agama tu lagi besar tapi itu pun masing-masing dengan Allah Subhanahu wa taala sebab itulah asas nak berjaya dalam agama ilmu asas nak berjaya dalam agama ilmu ilmu fardu ain tauhid peka tasawuf. Bak contoh pegangan kita dengan Allah. Ibadat batin ni kita dengan Allah. Betul salah pun tak ada orang boleh tahu benda gini. Hak semayang tu orang nampak na. Kalau tak kena go, orang boleh tolong tegur. To semayang apa pesan tu. Tak apa nak kena. Tak maknina pun tak pernah ada. lagi okay, orang boleh tolong nasihat. Kemudian dalam bab syariat zahir ini banyak pula khilaf ulama. Ha. Kalau bab pegangan satu jalan, bab ibadat batin ni pun satu jalan aje. Redha sobo sepakat ulama wajib, tak ada kata sunat. Tapi hak sobo sunat tu adalah sobo atap ibadat-ibadat sunat tu sunat lah. Tapi asal kita cerita hak cakaso ni. Jadi makna kalau anak kita tu Maknanya tak dengar kata Itu semua susunan Allah Kita kena reda Kita kena terima Dan kita kena sabar sabar mana apa kita tahan hati kita Ini ujian Allah Subhanahu wa ta'ala Dah reda Kita senyap je lah eh, Kita kena nasihat Hok nasihat lah Nak marah lebih, lebih kurang tak boleh dah Dia besar dah Hmm, mari lebih bukan tak leh. kita nasihatlah. Maknanya kita nasihat ke kita marah ke, hak tu bab zahir, tanggungjawab kita. Bab redha bab hati. Mana kita terima, hati kita tenang. Tapi hak zahirnya kita nasihat, kita marah. kita pergi semayang ajak ke cari air tawar ke macam tak kira lah. Itu hak zahir. Bukan makna reda ni dah warna anak oh, biar ke dia lah. Kita sobo sudahlah eh. Kita reda sudahlah eh. Lepas tu anak oh, nasihat kedok, lok dia lah. Sebab kita reda. Ha. Tu orang jahil. Sebab suruh benda makruf, cegah benda mungkar itu perintah zahir. Ini bukan setakat suruh benda makruf cegah benda mungkar. Ini adalah tanggungjawab kita sebagai ibu bapa. Sama telah lagi lah Tapi nak ceritanya, suruh menemakruh, cegah menemungkar adalah syarat zahir. Tapi apabila kita suruh menemakruh, anak kita tak mau turut. Ini ni, hak suruhan kita, kita kena redak, kena terima, kena sabar. Tapi bukan bererti kita bererti suruh. Bukan bererti kita meninggalkan uh, perintah larangan daripada perkara yang mungkar. Bukan berarti kita tak marah. Bukan berarti kita tak hukum. Redok. Redok hati. Bila kita redok. Maknanya hati kita tenang. Tidur malam pun nera molek. Tenang itu semua susunan Allah. Bangun pagi esok pula. Nasihat. Blebe semua. Dia panggil blebe lah. Bukan blebe nasihat. Tapi peseng tu blebe. Blebe. Oh, Bebel tu peseng lah. Tapi nasihat. Oh malam tak nera tidur. Nera tidur. Lepas tu bangun pagi tengok bebel lalu. Eh tengok bebel lah sebab dah nunggu kata. Ha, ni malam tak ada nera. Kalau tidur tak nera tu tak reda. Buat tangan dahi. Eh buat apalah seorang ni, ni jadi gini. Ha, kalu. Ha, macam tu kalu dah oh, kalulah dak wis saing. Uh, kalu dah dak pergi sekolah situ, kalu dah begini, kalulah begini, oh, kalu tu kalu ni. Itu semua susunan Allah. Tak ada kalu-kalu dah. Terima. Ini ujian daripada Allah. Ujian yang seumpama ni Tuhan timpa kepada kita Kita tidur dan kadang, -kadang kita redha... Dengan susunan Allah Kita sabar atas ujian, ujian Allah Bangun pagi Nabi kata Uh, macam budak yang baru dilahirkan Allah taala ampun dosa. Jadi maknanya kalau anak tu jadi baik waladun salihun bekalang kita. Pahala kepada kita. Sebaliknya Tuhan uji kita. Ada dalam ramah-ramah tu tak jadi. Itu ujian daripada Allah. Kita redha, kita sobo, boleh pahala wajib juga. Bekalan kita juga. Ah ha, bekalan kita juga bekalan pahala wajib. Lepas tu hok muluk duk nasihat duk duduk suruh benda baik duk cegah benda-benda mungkar tu itu perintah wajibnya. Kita suruh benda makruh tu perintah wajib. Besar daripada pahala baca Quran lagi baca Quran tu perintah sunat. Hok ha, ni kita suruh semayang, Ini perintah suruh benda makruh ni perintah wajib, boleh pahala wajib. Tiba-tiba dia tak mau semayang lagi. Oh, kita tenang, kita redha, kita sabar. Hak oh, mana yang boleh hukum, kita hukum. Tak bila dah besar nak hukum macam mana. Tapi maknanya kita tenang, redha. Tapi kita bukan senyap. Ha, no. kita bukan senyap. Ha, kalau kata kita nasihat tak jadi apa, kita carilah orang-orang yang agak didengar kata sikit, tolong nasihat. Itu usaha kita. Itu syariat zahir dia panggil. Mana reda ni bukan berarti kita berdiam diri. Sebab kadang-kadang orang dia faham, ah, dah tak ada rezeki dah tu. Reda sudahlah. Ha. Lepas tu senyap. Dia ha, panggil tak faham agama. Orang tipu kita, orang nanya kita, kita terima. Tapi bukan berarti kita berdiam diri. Itu syariat zahir. Ini kena bagi molek lah. Hmm. Tapi kalau kita mengaji contoh kita ...Penawar bagi hati. Dalam tu didatangkan 10 sifat mazmumah disusuli dengan 10 sifat mahmudah. Dia akan hura panjang dalam tu. Takkan timbul kekeliruan kita. Berkaitan dengan reda Kemudian berkaitan dengan syariat zahir Tidak timbul kekeliruan Jadi mana kalau kata reda Mana buat senyak Itu orang yang jahil dalam bak agama Walaupun bak, uh, Zahir ni perintah zahir Tapi dalam kita tasaw Bak ibadat batin Dia akan susuli selalu dah Dengan hak ibadat zahir Takut ternapi ibadat zahir Ibadah zahir tadi lah kita usaha kita mempertahankan hak kita, kita berobat, kita suruh makruf, kita cegah mungkar. Makruf mungkar yang berlaku tu kita reda, kita terima contoh anak kita tadi lah. Hak contoh mudah. Sebab kalau kita tidak reda, apa yang kita dapat? Kalau kita tak reda, Dahlah kita meninggalkan perintah wajib. Kita derhaka kepada Allah dalam bab perintah-perintah bab batin. Persoalan kitanya apa hasil yang terdapat kalau kita tak redha sebab perkara tetap berlaku. Macam mana? Mana kalau kita turun tanah kita gelepor apa gelepor macam budak-budak boleh ke apa? Tak ada boleh gepa-gepa pun. Benda berlaku tetap berlaku. Sama ada kita reda ataupun tidak. Tapi kalau kita reda boleh pahala wajib. Kalau tak reda apa yang kita boleh buat? Yang berlaku tu susunan Allah. Nah, kita terima kita akan jadi tenang. ketenangan ni mahal. Ini kalau kita keruk-keruk muka, Eh, hey, oh ah, oh ah, oh ah, oh, ah. Oh, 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 oh. so, muka tu keruk dah. Muka tu keruk dah, kecuk. Lepas tu buat keruk pula, kau tua. Lepas tu dah tidur malam pula dah. Hmm, nah, Cek-cek esok naik darah lah, apalah. Oh, kena cari obat pula. Apa benda yang kita dapat? Ha? Kalau kita tak reda, apa benda yang kita dapat? Ha, kita kena redha, kena terima. Tapi kalau perkara itu berlaku Berpunca daripada kecuaian kita Kesalahan kita Kita bertawabat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Sebab apa anak kita ada gini ni Sebab kita tak didikan agama yang sempurna ha, Itu kesalahan kita Kita bertawabat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala Dah berlaku sekarang ni, kita, sekarang ni, kita cubalah nasihat dia supaya dia belajar. Payah dah nak suruh dia belajarnya dan dan besar gitu. Ha tak apa kita terima tapi tapi hok suruh belajar itu perintah uh, perkara makruf. Itu kewajipan kita tetap suruh dia belajar. Tapi kenapa dia tak belajar dulu? Sebab kita yang cuai. Kita bertaubat dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu kalau orang yang ini bergantung kita cerita ni ilmu. Orang panggil uh, secara teori lah. Secara tak ketah. Sapa masa Tuhan uji, timbu dok redo, timbu dok sobo, itu bergantung kepada kekuatan dalaman masing-masing. Ni kita boleh ceritalah redo sobo, redo sobo. Sapa masa Tuhan uji, Hilang. Ha. ha, hilang ni sebab apa ni? Sebab iman kita tidak kuat. Bila berlaku musibah, ha, maka dia pun terkejut tu terkejut lah. Ha, tapi dia pun duduk pakit apa-apa lah. Tak buat gini, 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 gini duduk pakit. Ha, ni panggil apa ni? Tak reda. Bila orang pun pujuk, nasihat. reda sobo, ini ujian daripada Allah. Dia pun paling. Ha oh, dak kena kemung. Ha kena kau orang sedap mencakap. Kalau kena kemung kena. <laughs> dia bidah wali. Ha ni. Ha mula-mula lama-lama orang gosok, orang lain pula gosok, dia pun tenang. Mana apa ni? Hak ba akidah, ba iman, hak tu usuluddin. Maknanya iman tu adalah sikit-sikit kekuatan dia tu, cuma nak kena gosok-gosok sikit. Hmm, nak kena kai-kai sikit barulah terseloh lambat jadinya reda sebab dia lambat atau maknanya kita ke dalam kita tidak kuat atau kita muhasabah diri kita baliklah itu muhasabah diri balik kalau orang ni iman dia kuat terselahlah reda dia terselahlah kesabaran dia ketika Tuhan uji Ha, ini bergantung kepada kekuatan. Tapi hak permulaannya kena faham dulu apa dia redha, apa dia sabar di antara ilmu yang wajib kita kena belajar daripada ibadah yang batin. Adam taubah dan ikhlas dan yang lain dimakan itu seperti yang lagi akan datang sebutnya. Insya-Allah minggu depan kita pergi pula kepada taubah, ikhlas ini di antara ibadah batin yang wajib kita belajar dan wajib kita kena beraman wallahu alam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidin mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain allah maftah alaina futuhal arifin allahumma allimna ilma akdamin wa fahimna famasabiqin وارزقنا رق الطالبين اللهم زدنا علما والحقنا بالصالحين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين